So, eh uh, kita telah pilih MVP Dato' Sri Ahmad Maslan. Ya. Pada uh, minggu yang lepas uh, dan telah mendapat uh, banyak reaksi. Uh, reaksi yang agak positif untuk pilihan Mat Maslan lah. Mereka mereka faham. Mereka faham kenapa, kenapa dia MVP. Mat Maslan dipilih. Ya. Uh, tetapi saya juga risau waktu kita pilih Mat Maslan um kita juga mengundang uh, risiko yang besar sebab saya takut kita akan diserang oleh amnor biasa biasalah kan dia hmm. mencari peluang untuk menyerang KS itu antara hobi amno ya uh, musuh amno nombor 1 PN nombor 2 KS uh, atau kadang-kadang nombor 1 KS nombor 2 PN. PN so saya risaulah sebab kita menyerang the uh, the leading light of amno which yeah. is Ahmad Maslan you right. know Ahmad Maslan ni leading light ni apa eh? dia bintang popular lah ya uh, di bintang popular hmm. uh, dalam dalam amno dan uh, kita telah menyerang uh, dan saya risau kita akan dihentam tapi saya terkejut sebab saya tak pernah setuju dengan apa isham jalil ni saya setuju dengan dia kali ni setuju dengan dia ha uh. You nak explain kenapa kita setuju dengan dia. You <laughs> pun setuju dengan dia? Uh, dalam hal ini uh, let me let me explain. Saya okay, tak explain pasti. I uh, explain. Saya sikit. tak pasti saya setuju 100% ke tidak. Okay. Uh, first um uh, ah yeah, bagi background dulu. <laughs> background dia. Um biarlah satu saya saya faham gurauan KJ bahawa Ahnu kadang-kadang bukan kadang-kadang selalu juga menyerang KS uh, tapi untuk untuk posterity dan fairness, KJ pun setuju. Uh, it's not all of Ahnu. It is parts of Ahnu leadership. Uh, yang yang suka menyerang KS lah no it's all Just, of them no silence is acquiescence silence yeah absolutely, 100% public silence no yeah public uh, private silence come on lah we've been through this already sure private silence means nothing Silence is acquiescence hmm. What is this in Malay? Silence is acquiescence? Oh, Aku tak faham tu hmm, Kalau berdiam Apabila sesuatu yang berlaku Bermakna setuju se lah. Lah kita setuju dengan ah, perkara okay. itu yeah. So it's all of them now ah, yeah, Okay <laughs> I talk about I'm that the one, that one that who said <laughs> Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan selamat uh, kembali Uh, bersama dengan saya Khairi Jamaluddin Jadi saya nak ucapkan terima kasih kepada semua please hit the subscribe button dan jangan lupa untuk subscribe dan give us a like Berbalik pada topik yang KJ introduce tadi, isunya ialah ya yeah, kita kita pilih uh, Ahmad Maslan sebagai MVP disebabkan untuk kita ingatkan sebab dia pemimpin AMNO pertama yang mengatakan secara terbuka orang AMNO undilah DAP dalam PRN. Tetapi Benda itu mendapat sambutan yang hambar daripada kalangan Amnu dan ini dibuktikan apabila Isham Jalil yang KJ sebutkan tadi telah mengeluarkan satu kenyataan balas yang saya lihat dikongsi dan mendapat sambutan yang lebih baik daripada akar umbi Amnu iaitu uh, beliau mengatakan bahawa tak perlulah Amnu ataupun pemimpin Amnu terlalu agresif untuk mempromosikan DAP dan meminta orang UMNO undi DAP malah uh, Isyam Jalil mengatakan bahawa itu boleh menyebabkan penyokong parti kecil hati dan menjejaskan kedudukan UMNO pada enam PRN yang akan datang Isyam Jalil kata ada pernah kita dengar orang DAP jadi apologis UMNO saya tak ada dengar itu kata Isyam Jalil lah. Jadi rumusannya, uh, no need for UMNO untuk terlalu promote DAP. Itu kata uh, Isyam Jalil dan mendapat sambutan. So Isyam Jalil mungkin dia tak baca kenyataan daripada Tiong I Ching lah. Uh, mungkin dia tak baca kenyataan Ahmad daripada Tiong I Ching. Ahmad uh, DAP. <laughs> yang telah yeah. respon secara positif kepada kenyataan Ahmad Maslan. Hmm. Tapi cerita tu tak habis di situ kerana Ahmad Maslan being MVP. Yeah. And being Ahmad Maslan as we know, dia takkan diam. Yeah. Apa diam. Apa yang dia cakap? Eh? Dia jawab balik. Dia jawab balik, dia kata, apa ada hal? Tak ada logo DAP pun besok. Jika UMNO, uh, apa, tak ada logo DAP, tak ada logo UMNO pun dalam kertas undi. Kerana akan bertandingnya adalah Barisan Nasional, Pakatan Harapan dan Perikatan Nasional. Jadi dia main technicality pula lah. Dia so kata. dia buat maslan setelah dikritik, ya. hebat, dia tidak berundur dia, tak dia akan tidak, bunuh dia tidak tarik balik kenyataan ya. dia double down dia double down dia KFC double down dia KFC double down ya. um, double down ni untuk uh, ni pendengar tempatan apa benda double down maksudnya ni? kita dah komit pada satu pendirian orang kritik kita double commit kita cakap double, betul uh, Zinger lah, double zingalah uh, double double down yes, yes dia bukan yeah. macam kita stop benda tu kita okay. cakap no i'm right you are wrong Okay. Dan kita tidak terima kritikan itulah. Okey. Kita double yeah. down. So, eh uh, mungkin Syaril uh, telah pun sempat uh, bincang dengan ahli-ahli AMNO. -ahli uh, walaupun saya tak tahu Syarul uh, ada masa tidak sebab baru balik daripada Mabea, tapi uh, saya sempat bersama dengan rakan-rakan AMNO -rakan yang masih berani untuk bersama dengan saya dan mereka semua komplain tentang uh, kenyataan Ahmad Maslan ni. Hmm. Uh, sebab Kenyataan ini sangat-sangat sensitif -sangat, uh, dan di sini saya nak jelaskan kepada pendengar ya. Uh, Ahmad Maslan uh, ataupun uh, uh, pandangan dan perasaan orang UMNO ni bukan terhadap satu kaum tetapi terhadap DAP. Let's be very clear about this lah. Ya. Dia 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 bukan soal Melayu dan Cina tetapi parti DAP itu sendiri yang selama ini diindoktrinasi dalam UMNO sebagai musuh atas sebab-sebab tertentu. Ya. Uh, dan bila Ahmad Maslan minta supaya diundi uh, di AP uh, itulah yang mencetuskan uh, kemarahan dan juga penolakan UMNO. Dan saya rasa kalau benda ni tak dibendung secara a lot of uh, UMNO supporters, ramai penyokong UMNO akan memberi undi kepada Perikatan Nasional dalam hmm. PRN nanti. Ya. Yeah. Saya fikir analisa itu betul KJ. Cuma saya punya saya punya ulasan adalah apa pendirian Ahnu rasmi sebenarnya. So bukan nak defend Ahmad Maslan but what was he meant to say? Kerana belum ada sebarang kenyataan rasmi ataupun pendirian rasmi daripada Ahnu dan ini menjadi satu persoalan yang besar yang saya fikir sebelum PRU pun macam tu keje. Dia seolah-olah perkara yang susah ni dikelabukan maknanya UMNO stand official stand MT's official stand president's official stand president pati datuk sri amat zaid hamidi juga memberi gambaran yang kita tak tahu stand dia kat mana dia kata apa ya? uh, dia aku dia mengakui sukar minta para penyokong untuk terima DAP sebagai sekutu akibat perspektif negatif yang diterapkan sejak 22 tahun lalu oleh kepimpinan terdahulu 22 tahun ni Bila maksudnya tun lah Bila dia ni? nak salahkan uh, beliau keluarkan kenyataan ni pada 20 Mei eh uh, saya fikir selepas selepas Ahmad Maslan punya statement lah tapi elok aja hari tu Zahid dia jemput DAP ke Dewan Merdeka tu I think we've said before consistency is not his strong suit uh, hmm. jadi point dia ialah yalah benda ni kelabu so I I mean I pun pelik Adakah thing to defend uh, Ahmad rasa uh, Abang Mat, uh, Mat Maslan uh, buat uh, test balloon trial balloon at deliberately Uh, well, I don't mungkin think it's itu terlalu uh, sophisticated untuk dia lah. <laughs> dia test water. you <laughs> test water? Yeah. Or you think, you know, he's not sophisticated for that? Uh, <laughs> I think Ahmad Maslan is somebody yang uh, causes a spirit, spirit uh. in the moment that he is in. So bila yeah. dia dalam satu ketika tu dia rasa itu yang betul dia cakap macam tu je. Dia tak kisah apa yang dia pernah cakap dulu. Ha, itu kita pernah komen. Okay. Episode lepas. Okay. Tapi point dia ialah yang yep. saya nak cakap ni ialah uh, tak boleh salahkan Ahmad Maslan okay. sebab dia bukan melanggar keputusan parti sebab keputusan parti stop spam kita lah kita duduk luar sekarang ni kan. Tak pernah mengatakan sama ada sokong tak tak ada sokong DAP Malah segala Uh, uh, hujahan sebelum-sebelum ini menggambarkan bahawa AMNO dan Pakatan Harapan semakin lama semakin okay. uh, uh, akrab. Jadi what was you supposed to do? Jom kita uh, apa ambil isu ni dan kita pandang ke depan ke pilihan raya negeri. Saya nak tanya pandangan Charal. Ya. Hmm. Uh, sebab kita semua tahu bahawa uh, dalam keadaan hari ini dia punya konfigurasi pilihan raya negeri ni satu lawan satu. Parti utama lah, ya, blok ya. utama. Maksudnya PHBN lawan dengan PN. Ya. Sebab itu dalam konteks tersebut lah yang Mat Maslan kata UMNO kena sokong DAP. Betul. Dengan harapan DAP akan sokong UMNO. Hmm. Uh, supaya uh, satu lawan satu, dia boleh menang lah. Ya. Dia campur undi. Pandangan saya adalah uh, sama ada senero itu akan jadi ataupun tidak maksudnya adakah amno pengundi amno penyokong amno akan memberi sokongan kepada calon yang mewakili kerajaan perpaduan ataupun kerana kehadiran DAP sebagai rakan strategik dalam konfigurasi baru ini adakah mereka akan buang undi kepada perikatan nasional my feeling right now is that at least 50% sekurang-kurangnya 50% daripada pengundi Melayu yang selama ini menyokong AMNO akan buang undi mereka kepada Perikatan Nasional and that figure might rise. What's I, your call? Saya punya call. Maybe not 50% but I agree a significant minority uh, akan tidak mengikut uh, binary yang KJ sebut tadi itu dan sanggup berpindah ke Perikatan Nasional and, and figure itu boleh naik apabila ada ketidaksefahaman dalam UMNO macam ni. Hmm. Jadi my point going back to to what I was saying a few minutes ago, kalau UMNO berani uh, untuk untuk buat apa yang mereka telah buat, Datuk Zahid dah buat apa yang dia buat ya. Bersama dengan Pakatan Harapan uh, selepas No Anwar No DAP dan sebagainya, he's done that. So apalah sangat satu lagi move yang konsisten. Uh, supaya angka sama ada 50% 30% tu boleh turun bukannya naik tapi apabila dibuka satu ruang untuk populis-populis dalaman AMNO membaca keadaan akaun B and go for the sentiment on akaun B dan seperti Isham Jalil ni sebab tu saya tak tahu saya sokong dia because I know how, what what game he's playing mm. he's playing the internal AMNO game yeah Ahmad Maslan So, se se seburuk-buruk amat maslan ke ataupun kita kritik ke kita kita at least he's playing what he thinks is the right thing for the party in the moment hmm, jadi kredit kepada amat maslan dia berani yeah, untuk skat tengkuk dia tapi benda And tu more people in UMNO need to do that kalau ta tak macam mana tapi benda tu akan backfire itu yang saya saya faham itu yang isham Jalil nak cakap jangan tu terlalu explicit Okay, but if you not explicit and you give a hint like it's okay not to vote for DAP, ta, what do you think ta, ta, eh, Yang saya sebut uh, minggu lepas adalah sokong calon yang mewakili kerajaan perpaduan hmm. untuk kesabilan politik negara. Yeah. That's the line. Right. Maka pengundi pun faham lah. Tak perlu kita kata sokong DAP. Hmm. Sebab itu memang satu kenyataan yang menyakitkan hati orang Melayu. Ya. Orang UMNO. Okay, yeah, ya, that's a fair point. But, cara but, penyampaian. Ya. So, saya nak just uh, keluarkan satu kenyataan yang, yang uh, biasalah, yang pedas. Uh, PH lebih berguna kepada BN daripada BN berguna untuk PH. Maksudnya apa? Maksudnya, pengundi PH yang tidak akan sokong calon barisan nasional jumlahnya lebih kecil daripada pengundi AMNO yang tidak akan sokong calon daripada PH you know why hmm. because PH dia tak akan buang undi kepada PN PH kebanyakan daripada penyokong, uh, penyokong PH. mereka macam mana pun tak akan bagi of course non malays dia tak akan bagi kepada PAS over satu ya yeah. dia akan campak kepada AMNO ataupun dia tak akan keluar ya yeah. AMNO penyokong AMNO hmm. plausible dia bagi kepada PN dan tak bagi kepada PH Betul kan, pendengar? Saya faham, saya faham reading KJ itu. So, ada BN ke... is uh, more useless to PH uh, than PH is to BN. That's uh, one reading. And, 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 uh, and uh, ini tak termasuk soal liability Zahid lah. Kalau boleh saya berikan bacaan yang bukanlah kontra KJ tapi from a different angle lah. My concern, kalau boleh pakai concern, adalah uh, yang akan banyak kalah dalam PRN mungkin alah UMNO kerusi-kerusi AMNO itu akan tewas di utara Selangor misalnya. Ah uh, kerusi-kerusi AMNO di kawasan-kawasan uh, Melayu mungkin berisiko disebabkan apa yang kita analisa tentang tentang kemampuan apa yang KJ kata tadi penyokong AMNO boleh bagi kepada Perikatan Nasional tetapi kursi-kursi pakatan harapan sedia ada di Damansara misalnya takkan kalah whatever people oh, do, yeah, takkan sure, kalah. so um, mungkin pandangan saya reading saya ni bukanlah kontra dengan KJ tapi it's a different it's actually corollary to yeah, what yeah, you are saying okay, okay, in okay. the end although you are saying that uh, uh, apa ni pakatan harapan lebih berguna kepada BN resultnya boleh jadi adalah kursi-kursi BN tu yang sikit kursi-kursi yeah. PH maintain yeah, kursi PH memang maintain yeah. uh, cuma Uh, BN tidak ada nilai tambah lah untuk kawasan-kawasan hmm. Melayu hmm. bagi PH. Tapi, dah lah dia tambah tapi dia sendiri mungkin kurang kerusi. Yes. Yeah, so, that is the... That yeah. is anyway. I will, so, dan saya yakin kita akan cakap lagi tentang BNM bila dekat. Tetapi, uh, okay, sebelum kita tutup uh, isu ni, saya nak bagi teaser sikit lah kepada PRN akan datang. Dan ini melibatkan uh, sahabat uh, kami. Um, so... Banyak spekulasi berkenaan dengan sosok ini uh, dan juga apakah um, pilihan beliau dalam PRN akan datang. Tengku Zafrul. So, if you were Tengku Zafrul, sorry oh. I didn't pre-counsel pre, pre -counsel this with yeah, you. Yeah. I want to spring We see, never do pre-counsel. See what Come your face your, <laughs> your is <was> like. <laughs> you know what is his choice now? Okay, I mean, kita transparent dengan pendengar. We are, we are friends. I'm close friend with him. I've known him for a long time. And you are his friend as well. But, and you know, I, I didn't prompt that we were going to talk about you, Zafro. But what what would you do? Because kita tahu bahawa Zaf has a shelf life in parliament. Yeah. Sebab dia senat, dia boleh mungkin dua tahun lagi kot. Dia dah hampir yeah. tahun. Dua tahun setengah. And then, yeah. yeah. two and a half years more in the senat. Itu tidak akan bawa dia... Sampai ke PRU 16. So if he has to vacate... His... Uh, apa? Ministry. Ya. Yeah. Uh, miti. Then he will be 2 and a half years... Out of... Politics lah. Dan yeah. dia telah... Uh, buat keputusan untuk... Full time politics sekarang kan? Dia dah ketua bahagian... Yes. Kota Raja. Kota Raja. Dia dah... Uh, MT dan sebagainya. Hmm. So... If are Zafrol. Amno seats are not winnable like what you said just now. Kusi Amno di kat Selangor Or ni more more at risk lah. A lot more at risk. I think a lot at risk lah. I mean, you know, ramai yang kata kusi-kusi Amno -kusi ni susah untuk nak menang ni. So, you know, what would you do? Um Dua option Satu ialah Untuk pergi ke kawasan Yang bukan tradisi Amno. um, Mungkin dalam Kota Raja sendiri Uh, dan uh, dan melihat konfigurasi politik baru di mana penyokong-penyokong pakatan harapan boleh top up uh, undi UMNO yang sedia ada uh, yang sebelum ni tak cukup untuk potensi, uh, potentially menanglah uh, dalam kerusi DUN tersebut. Jadi kalau kalau saya berada dalam kedudukan uh, Tengku Datuk Sri Zafrul dan mahu bertanding dalam PRN that's what I would do. Uh, tapi since we brought up the subject, I'm not entirely convinced. And again, sorry, Zafrul yang kita bincang pasal perkara ni secara open. I'm not entirely convinced he should run. Macam saya kata tadi, dua tahun setengah shelf life. Habis. KJ um, akan faham benda ni jauh lebih banyak daripada daripada ramai pendengar. Dalam politik dan dalam AMNO ni ada sentimen kalau kita naik terlalu laju. Ada ada sentimen apabila kita kita sendiri pernah dituduh perkara sedemikian. Mungkin ada baiknya andai kata Zafrul sits this out. Serve sistem dalam kabinet uh, uh, sehingga terpaksa berhenti sebab dah habis senat. Kan, eh? uh, dan buat kerja politik sebagai ketua bahagian dan majlis tertinggi. Uh, itu mungkin mendatangkan lebih... Um, uh, respect and appreciation daripada kalangan orang Amnu itu mungkin bacaan saya uh, I know it's a tight call uh, mm. but this might be an angle untuk kawan kita pikirkan lah if we can say this on air no I mean uh, saya tidak sependapat dengan cara lah I think you should go for Zaf that. should go for the state election and I think jika B, uh, BNPH menang walaupun BN hanya satu kursi saja iaitu mm. Zafrul um, go for the big prize I think he should be the Menteri Besar Selangor If if that is the, kalau saya dalam kedudukan Zafrul uh, and that is a potential prize then I guess my calculus is different. Yeah. Tetapi kalau sekadar menjadi kalau adun sekadar biasa Kalau sekadar jadi adun biasa ataupun exco, saya rasa bukan binif dia, bukan binif him. I am not saying that he's too good to be adun biasa tidak. Tetapi No, no, and it's important the, because he's never won an election. Sure. So he needs To win an election, I think, but I think by the same token, he cannot lose it. Of he course, but itu it. dia dia kena pilih kursi yang selamat lah. Yeah. Uh, tetapi saya saya berpendapat bahawa uh, jika BN dan PH menang, then uh, I think he should become the Menteri Besar Selangor. And I think uh, Amiruddin uh, to be fair, who's done a good, pretty good job as M.B. Selangor, should become a federal minister. He's a, he's a he's um, member member of Parliament Gombak, and uh, he's a vice president of PKR. Um, it's a it's a straight swap for me. Okay. Yeah. yeah, if that is the price, then then of course itu satu benda yang Zafro perlu pertimbangkan dan dan saya ingat baiklah. Yep. Tapi sama ada pakatan harapan boleh terima uh, peralihan kerusi menteri besar. Anda kata Amnu hanya menang, menang sedikit kerusi. Uh, that is a different political Siapa question. Siapa yang menentukan? Saya nak ucapkan terima kasih kepada semua. Please hit the subscribe button dan jangan lupa untuk subscribe dan give us a like.